Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah bagi kursus psikologi dan sukan, iaitu Dr. Nasyilawati Bidang Razak, dan saya akan perkenalkan diri saya, iaitu nama saya Muhammad Irfan bin Admin, bernomor matriks D2019 1087628. Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan berkenaan dengan tajuk dalam psikologi sukan, yaitu komunikasi dalam sukan. Baik, yang pertama sekali marilah kita kenali apakah yang dikaitkan dan dimaksudkan dengan komunikasi. Di mana komunikasi itu menurut sarjana Geoffrey dan Almonte pada 2010, mereka mendefinisikan bahwa komunikasi adalah merupakan satu pemindahan maklumat makna daripada penghantar kepada penerima. Manakala menurut Weinberg dan Gould pada 1999, dalam sukan, komunikasi yang berkesan memainkan peranan untuk menyalurkan sesuatu maklumat, idea dan message kepada pihak yang berkenaan. Dan komunikasi juga, komunikasi dalam dikategorikan kepada dua, yaitu interpersonal dan intrapersonal. Baiklah, apakah yang dimaksudkan dengan komunikasi? Dan apa itu komunikasi berkesan? Oke, komunikasi berkesan ini berlaku dalam keadaan-keadaan seperti berikut. Pertama sekali adalah message yang disampaikan itu adalah tepat dan jelas oleh yang disampaikan difahami dengan tepat dan jelas oleh si penerima. Manakala makna message juga difahami dan dikongsi bersama oleh penghantar dan penerima. Perubahan yang berlaku sekiranya sekiranya dikehendaki akibat dari message adalah seperti perubahan yang dikehendaki oleh penghantar. Baiklah, seterusnya, apakah sebenarnya objektif di dalam komunikasi ini di dalam sukan? Pertama sekali, ia adalah melibatkan antara atlet dan jurulatih, di mana jurulatih dapat menerangkan kepada menerangkan asas-asas dalam proses berkomunikasi. Yang kedua, jurulatih boleh menerangkan dengan jelas 6 pemahaman berkomunikasi penting dalam latihan sukan. Oke, apakah dia proses berkomunikasi dalam sukan? Yang pertama sekali adalah idea, yaitu sesuatu bahan, fakta, pemikiran yang hendak disampaikan oleh jurulatih kepada atlet. Bermaksud di sini apakah bentuk latihan yang ingin dilakukan pada hari tersebut. Kemudiannya adalah message, di mana jurulatih menerjemahkan idea, di mana idea yang telah dirangka itu diterjemah kepada message yang sesuai untuk disampaikan kepada atlet, bagi memudahkan para atlet untuk memahami apakah konsep latihan yang cuba dibawa oleh jurulatih pada hari latihan tersebut. Dan yang ketiga pula adalah saluran, di mana saluran ini terdapat dua, yaitu lisan dan juga bukan lisan. Baiklah, seterusnya adalah penerimaan. Apa yang dimaksud dengan penerimaan ini adalah bagaimana atlet menunjukkan isyarat message jurulatih itu adalah diterima, sama ada idea yang diberikan oleh jurulatih itu yang diterjemah kepada message itu, adakah ia diterima dengan baik oleh para atlet ini. Seterusnya adalah tafsiran. Di sini ia bergantung kepada atlet, bagaimana seseorang atlet itu mampu mentafsirkan message yang coba disampaikan oleh jurulatih tersebut. Dan seterusnya adalah reaksi, di mana respon atlet tersebut terhadap message yang coba disampaikan oleh jurulatih. Baiklah, seterusnya kita beralih pula kepada saluran komunikasi. Oke, saluran komunikasi ini boleh berlaku melalui pelbagai saluran, seperti dalam bentuk lisan, yaitu sidang video, email, telepon, termasuk telepon bimbit, risalah, surat, dan papan kenyataan. Baiklah, kalau kita lihat di sini, Lucia dan Kimball pada 2004 membahagikan saluran-saluran komunikasi kepada tiga, yaitu seperti saluran lisan, saluran bertulis, dan juga saluran visual. Di mana saluran lisan adalah berbentuk bersemuka, bermesyuarat, persembahan telefon, pemilah suara maupun telesidang. Yang bermaksud di sini saluran lisan itu adalah yang berbentuk secara jika kita lihat face to face, maupun bercakap secara berhadapan, ataupun ada komunikasi yang berlaku antara dua pihak. Dan seterusnya adalah saluran bertulis, di mana saluran bertulis ini seperti yang kita ketahui adalah memo, surat maupun laporan di papan kenyataan, risalah, email maupun fax, di mana ini lebih kepada penulisan, dia disampaikan melalui penulisan. Dan seterusnya adalah saluran visual, yaitu
television, poster maupun SMS. SMS itu pada zaman dahulu, dan sekarang kalau kita boleh lihat, kita boleh gunakan WhatsApp, kita boleh gunakan Telegram. Itu sebagai medium-medium untuk saluran visual bagi menyampaikan message-message yang ingin disampaikan. Jadi di sini kita dapat lihatlah ada 3 jenis saluran yang kita boleh gunakan dalam menyampaikan message. Itu yang dipanggil sebagai saluran komunikasi, itu saluran lisan, saluran bertulis, dan juga saluran visual. Oke, kenapa seringkalinya berlaku komunikasi yang kurang berkesan? Mari kita lihat fungsinya. Adalah karena bahan komunikasi itu sendiri tidak sesuai. Dan kedua adalah saluran komunikasi itu agak lemah, di mana sepatutnya ia disampaikan melalui lisan, namun disampaikan melalui penulisan, dan berlakulah pertindihan paham. Maksudnya tidak sampailah apa yang diinginkan oleh si penghantar message tersebut. Seterusnya adalah tidak menerima message karena tidak memberi tumpuan. Ini juga merupakan salah satu faktor kenapa tidak berlakunya suatu komunikasi yang berkesan, di mana sekiranya seseorang penghantar itu ingin menghantar message, seorang penerima perlu memberikan satu tumpuan yang sangat baik, maksud 100%, 100%, karena sekiranya message itu tidak diberi tumpuan dengan sebaiknya, dikhawatiri akan berlakunya persalahpahaman ataupun keciciran maklumat. Dan seterusnya, ia berkait rapat, ia amat berkait dengan tidak memberi tumpuan dengan message yang disampaikan adalah tidak paham message yang diterima. Bermaksud di sini ia akan berlaku pertindihan dan salah tafsir maksud message. Maksud ia juga sama lah, berkait rapat. Baiklah, untuk seorang jurulati ini kita perlu mempunyai sebuah komunikasi yang sangat baik, di mana di sini terdapat kemahiran komunikasi untuk jurulati sukan, yaitu satu, kemahiran pertama adalah membina kredibiliti jurulati tersebut. Bagaimanakah seseorang jurulati itu untuk menyampaikan sesuatu message yang ingin disampaikan? Bermaksud di sini membina kredibiliti adalah kita boleh bandingkan. Saya ambil contoh seperti bagi kita adalah seorang guru PJ, guru pendidikan jasmani, dan di sebelah pula merupakan atlet Malaysia. Dan kita sudah ketahui atlet Malaysia ini mungkin dalam acara bola sepak, dan dia berpengalaman sudah amat luas. Dibandingkan pula dengan kita yang hanya seorang guru pendidikan jasmani, di mana kredibiliti yang lebih dipandang tinggi. Sudah tentulah pemain bola sepak kebangsaan ini karena dia mempunyai banyak pengalaman. Jadi bermaksud di sini sebagai seorang jurulati yang baik kita perlu mempunyai kredibiliti. Tidaklah dimaksudkan bahwa kredibiliti itu kita perlu bermain sehingga ke peringkat luar. Namun kredibiliti bagaimana kita mampu melatih seseorang pelajar tersebut untuk berada di tahap tertinggi. Jadi kita dapat melihat bahwa jika jurulati tersebut berjaya membuat perkara sedemikian, orang akan melihat dia lebih tinggi dan dia berkredibiliti dan orang akan menghormatinya. Seterusnya, berkomunikasi dengan pendekatan yang positif. Bagaimana dikatakan berkomunikasi dengan pendekatan positif? Bermaksud pendekatan yang digunakan adalah tidak menyentuh sensitivity seseorang. Maksud seperti itu. Seterusnya pula adalah menghantar message maklumat yang relevan, maksud yang masuk di akal para elit tersebut. Tidak bukan satu message yang membuatkan para elit tertanya-tanya. Maksudnya relevan, idea itu boleh diterima pakai, boleh digunakan. Dan berkomunikasi dengan konsisten, di mana komunikasi tersebut berlaku dalam satu jarak dan jangka masa yang konsisten. Terusnya ada pelajari teknik mendengar, di mana untuk menjadi seorang jurulati yang baik dan mempunyai kemahiran komunikasi yang berkesan, dia juga seorang jurulati juga perlu mempunyai sesuatu teknik mendengar, di mana harus mendengar bagaimanakah atletnya, pendapat pada atletnya begitu. Dan jika kita tahu dan mempunyai teknik mendengar yang baik, maka kita mampu berkomunikasi dengan para atlet maupun masyarakat dengan lebih baik. Dan mempertingkatkan kemahiran bukan lisan. Bermaksud di sini kemahiran bukan lisan ini adalah kemahiran yang bagaimana untuk kita menjelaskan kepada orang itu dengan lebih jelas. Mungkin dengan pandangan, mungkin dengan bantuan alat-alatan, seperti itu.
Seterusnya kita beralih pula kepada masalah dalam komunikasi sukan. Oke, baiklah. Permasalahan yang berlaku dalam ini seringkali melibatkan di mana penghantaran message kepada penerima message, yaitu keserasian dalam pemikiran kedua-dua belah pihak dan perbezaan tanggapan. Sekarang kita melihat pula kepada masalah komunikasi di dalam sukan. Baiklah, komunikasi di dalam sukan ini adalah melibatkan pemahaman antara penghantar message dan juga penerima message. Baiklah, seperti yang kita boleh lihat, di dalam sukan ini tidak semua kita berada pada satu kelompok yang sama, bermaksud kumpulan yang sama. Bermaksud akan terdapat perbezaan di dalam setiap sukan yang diceburi. Yang pertama sekali adalah personality. Seperti yang kita tahu, manusia ini merupakan satu makhluk yang unik, di mana kita masing-masing mempunyai personality yang berbeza. Baiklah, personality ini membuatkan seseorang itu amat unik. Oke, personality seseorang boleh kita ketahui seperti dia ada introvert, extrovert, dan bagaimana pengelibatannya bersama orang. Dari situ kita lihat, dan di sini adalah masalah sebenarnya di dalam komunikasi sukan apabila personality seseorang itu akan mengaruhi bagaimanakah cara komunikasi yang akan berlaku di antara seorang atlet kepada jurulatih maupun seorang jurulatih kepada seorang atlet. Bermaksud para atlet mempunyai personality yang berbeza dan berkemungkinan jenis-jenis komunikasi yang digunakan itu mungkin akan ada perbezaan dalam setiap apa yang ingin disampaikan oleh jurulatih tersebut. Dan seterusnya berasal daripada negeri yang berlainan. Baiklah, seperti yang kita ketahui, negara kita sendiri, negara Malaysia mempunyai berbagai jenis kaum. Kaum Melayu, Cina, India, Bumiputra, Sarawak, dan Sabah. Baiklah, berkumpul di dalam satu kelompok yang banyak ataupun dipanggil sebagai kem latihan. Baik, kita katakan sebagai kem latihan. Bukan semuanya dari kelompok yang sama, dan sudah tentunya akan ada perbezaan daripada segi bahasa, logat, maksud bahasa yang digunakan tidak akan sama. Jadi di sini akan berlakulah satu permasalahan di mana dipanggil sebagai masalah komunikasi. Itulah antara permasalahan yang akan berlaku dalam komunikasi sukan ini, di mana bukan disalahkan juga masalah terlalu banyak kepelbagaian kaum di negara ini, namun akan ada bahasa-bahasa yang mungkin agak kurang difahami, mungkin agak sensitif bagi satu atlet ini karena mungkin maksud perkataan tersebut agak kasar bagi mereka dan mungkin agak biasa bagi salah satu pihak lagi. Dan jadi akan berlakulah permasalahan dalam komunikasi dalam sukan. Dan seterusnya adalah perbezaan budaya antara atlet tempatan dan jurulatih luar negara. Baiklah, ini juga perlu dipandang sebenarnya, perlu dipandang serius karena jurulatih luar mungkin agak baru dan tidak memahami bagaimana kebudayaan kita sebagai rakyat Malaysia, di mana kita mungkin adalah budaya kita yang berbeza dengan mungkin bagi para jurulatih luar adalah perkara biasa, namun bagi kita adalah sesuatu yang sensitif. Jadi mungkin akan berlaku juga lah masalah dalam komunikasi. Namun ini tidaklah boleh dijadikan sebagai juga runutan, karena kita tahu juga ramai juga jurulatih luar negara yang telah belajar bahasa Melayu untuk lebih memahami budaya-budaya di negara kita. Tapi kita bersyukur kita juga pahami bahwa kita tidak boleh sangkal juga ini juga merupakan salah satu masalah yang akan timbul dalam komunikasi sukan. Seterusnya itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih, dan rujukan yang saya gunakan adalah daripada internet dan juga buku, di mana kita boleh lihatlah. Saya menggunakan skrip yaitu daripada Scribit, yaitu kemarin komunikasi, dan juga pada jurnal artikel UKM di situ, dan juga saya juga menggunakan buku yaitu yang ditulis oleh Ong Wei Yi dan Ong Tahfat serta Nadia Diana Tan Abdullah pada 2007, yaitu Siri Sensukan Pengurusan Strategik Sukan, dan juga daripada buku Foundations of Sport and Exercise Psychology 6th edition, dan juga buku teks tingkatan 6 di mana ini juga sedikit rujukan yang saya gunakan. Baiklah, daripada saya itu saja. Sekian, terima kasih.